bahayanya anak muda orang Melayu memilih pimpin yang bodoh itu yang di akhirnya akan merugikan bangsa Melayu dan warga negara Malaysia ini bila meletakkan pimpin yang bodoh itu dalam membuat kusat yang paling bijaksana. Kesannya kepada negara dan bangsa Melayu sendiri. Yeah. Yang kedua tadi saya juga mendengar dengan teliti bahawa base utama Perikatan Nasional itu ialah Melayu menguasai 45%, 45 dan kita faham base ini adalah Kedah, Kelantan, Terganu dan Perlis dan segmen yang kedua dikuasai oleh UMNO itu 3% dan 9% adalah PH dalam konteks Melayu di Pantai Barat. Jadi soalan saya hari ini, uh, kerajaan Madani ini dipimpin oleh tiga figura yang hebat, IPMX, Datuk Seri Zahid dan Fazila. Hari ini, berbagai polisi dasar yang terkait dengan ekonomi untuk orang Melayu luar bandar, harga sekerak dinaikkan, harga lantai uh, berah dinaikkan, subsidi dinaikkan, T-back yang marah dia dimantapkan untuk seminar muda. Dan hari ini saya difahamkan... Suruh hanya kemas, Dihar, kemas e ah, Kemas Ah, ha, kemas di itu dimantapkan. Tapi persoalannya, keberadaan AMNO itu hari ini sebagai satu entiti dalam kajian perbadan kita nak yakinkan bahawa kuasa politik orang Melayu itu dalam konteks AMNO itu kita nak sampaikan kepada persoalan bandar hari ini bahawa inilah perjuangan AMNO, inilah base AMNO dan 74 undi kursi itu perlu dikembalikan ke bandar. Kita nak yakinkan anak muda dalam masalah bandar. Ini memang kita buat. Dan kuasa politik AMNO itu perlu dipertahankan dan dimantapkan. Jadi saya nak komen pandangan itu. Kalau kita nak lihat eh, keseriusan kerajaan ni, kita tengok eh Ahnu ni cuma ada 26 kursi je. Tetapi hari ni Ahnu ada 7 menteri, eh 7 menteri. Kalau kita tengok DAP dia ada 40 kursi Kan? Eh? Sepatunya dia dah ada ah ha, dekat ah uh, 15 orang menteri. Tetapi jumlah menteri daripada DAP cuma 5 orang. Dulu 4 sekarang dah 5. Dulu Ahnu 6 sekarang dah 7, kan? Eh? Jadi itu sendiri pun... Jelas lah... Menggambarkan bahawa... DAP zaman Mahadi... Dengan DAP sekarang... Dua DAP yang berbeza kan... Eh? DAP sekarang ni jauh lebih pragmatik... Dia... Dia tahu... Apa kesan dia... Yang mudah kita kerjasama dengan DAP ni sekarang ni... Sebab... Mereka melalui proses kematangan... Mereka dah tahu... Bila... Mulut terlalu lancang Akibat dia... 22 bulan... Kan... Bila tingkah laku kita uh, over lebih sikit orang Melayu kecil hati orang Melayu sakit hati orang Islam marah akibat dia 22 bulan daripada jadi menteri kewangan jadi kluster mahkamah betul tak so mereka belajar melalui pengalaman ni memudahkan kita eh itu sebab kita tak tengok pemimpin DAP ni mengeluarkan kenyataan-kenyataan yang boleh menguris hati orang Islam dengan orang Melayu kalau ada macam Ramah Sami, tengok cepat dia... eh kita tengok OAB uh, Anthony Balon dia kan? Lepas tu gugurkan dia daripada senarai calon Tak bertanding pun Tak jadi pun timbalan ketua Menteri Pulau Minang. eh? Anthony Lok uh, Tony Pua pun, sama juga eh? Digugurkan daripada jadi calon uh, Jadi benda-benda macam ni Memudahkan uh, Tapi kita tak nafikan lah Bukan semua orang uh, boleh adapt Themselves uh, cepat kan? Uh, tapi yang mana yang keluar kenyataan-kenyataan yang mengguris tu, UMNO sentiasa menjadi check and balance. kan? Eh? Kalau kita rasa melampau sangat kenyataan tu, kita bantai. Eh? Tak ada masalah. Yeah. Cuma, kita kena bagi faham semua pemimpin kita. Baik pemimpin UMNO, pemimpin uh, DAP, pemimpin uh, PKR. Kalau ada statement yang kita tak puas hati daripada mana-mana individu, contohnya macam Hassan Karim ke, Akmal ke, eh? kita balun tuan punya badan. Sebab tuan punya badan mungkin ada jawatan dalam parti Tetapi kenyataan dia tu Tidak menggambarkan Keseluruhan ahli parti eh? Jadi kalau tak puas hati dengan dia Balun dia je Balunlah secukup rasa ada orang nak marah Tapi janganlah kerana Kita ingat dia ni bersama Dato Najib Dengan Dato Najib yang duduk dalam penjara pun kita balun Haa buat apa Betul tak ada juga tiktokers kita yang Macam tu Aa, saya harap kena hati-hati lah benda ni. Sebab orang UMNO ni, apa jadi pun, eh, Dato' Najib ni bagi saya orang yang paling berpengaruh dalam UMNO. Eh? Silap-silap hari bulan, dia lebih berpengaruh daripada UMNO. Jadi, jangan sesekali sentuh Dato' Si Najib ni. Kan? Lebih baik diam je. Ha, buat tak tahu. Ha, daripada mengeluarkan kenyataan, dan kenyataan tu mengguriskan hati orang UMNO. Sama jugalah. Ha, ada ada juga geng-geng kita ni kita nasihat banyak kali dah. Ha, janganlah duk asyik-asyik nak balon kejar kepada nasihat asyik-asyik nak balon Rafizi. Asyik-asyik nak balon uh, Datuk Sianuar. Kita pun ada nasihat juga kan. Eh. Tapi tahulah kalau Datuk Sianuar pun ada masalah nak kontrol Hasan Karim, kita pun ada masalah juga nak kontrol satu dua orang ah uh, dalam kalangan kita. Ha, cuma cuma kita kena fahamlah dalam dunia politik eh dalam dalam mana-mana pertubuhan Orang yang tak siuman tu ada Orang yang patut dihantar tanya dulu melambutan pun memang ada Kan <S Teach Him> ha, Memang ada <Sim educación> <iko vegetables> Memang kita kadang-kadang pening kan Kita duk berialah Nak pastikan kerjaan perpaduan ni Terus kekal ukuhah um semakin bertambah Baik apa sama sekali Tapi geng yang nak tak Menjahannamkan hubungan ni pun Sama rancak kerja dia <tawa> Kan <tawa> Ha, dan kita tak boleh main buang orang sepanjang masa. Eh? Ha, kena faham tu. Ha, kalau yang spesies-spesies dah melampau. Eh, macam contoh macam. Macam Kari Jamaluddin. Eh, macam Isyam Jalil dah melampau sangat. Ha, bolehlah kita ambil tindakan. Tapi kalau yang jenis main dua kolam ni. Kan, eh, dia nampak kan dia bersama dengan UMNO. Tapi sebenarnya dia menjayakan agenda Perikatan Nasional. Ha, tak mudah eh, untuk kita ambil tindakan eh, tak mudah kena faham tu okay? Okay, alright aa, uh, soalan daripada tak mahu jawab soalan bodoh tadi tak jawab lagi haa, kenapa eh? bahaya pembimbing bodoh jawab ya, <ISEN> bagi keras kita tu tak, aa uh, macam mana tadi soalan tadi saya serahkan kerana kita kepada pemimpin bodoh yang ha. kita masukkan tadi dalam dia, dia contoh yang contoh yang paling mudah sekali bila bila kita serahkan kuasa kepada Muhyiddin Eh? Kita tengok. Bila otak dia ni tidak fikir tentang nasib rakyat. Kalau dia fikir tentang nasib rakyat. Eh, perlis tu berapa ekor je, berapa orang je yang yang kena apa ni uh, COVID. Eh? Sepatutnya apa yang dia buat, dia lockdown je lah parlimen tu supaya tidak berlaku undi tak percaya pada diri dia. Tetapi kerana dia nak pastikan bahawa orang tak tak boleh fikir bahawa dia lockdown tu eh, kerana nak menyelamatkan tengkuk dia bukan kerana covid eh, maka dia lockdown satu negara termasuk perlis yang tak ada angka covid yang tinggi Ah, ha. akibat dia apa? orang hilang pendapatan eh, orang hilang pendapatan sempurna ada yang dikira sebagai essential services ada yang dikira sebagai non essential yang essential services ni macam grab eh, taxi Ha, dia orang essential. Dia orang boleh pergi cek makan. Tapi, bila orang yang non-essential tak boleh keluar rumah, yang essential ni tak ada orang yang dia nak bawa pergi pergi hantar jadi penumpang. Tapi yang essential pun last kali akan hilang pendapatan. Ha. Bila kau ada Perdana Menteri baharul macam ni, ini masalah dia. Dia tak boleh fikir kesan dia. Dan akibat daripada tindakan mereka ni bila kita lantik orang tu nyanyuk Berdama Mahathir jadi Perdana Menteri Kan eh? Kita lihat eh? Kerja pertama yang dia buat Dia hapuskan GST GST dah lebih 170 buah negara lah sana GST ni dia self policing eh, Dari segi uh, pendapatan eh, Dibandingkan dengan SST SST kali terakhir kita kutip penuh Tahun 2014 Eh, kita kutip lebih kurang 18 bilion saja SST. Eh. 2016 kita kutip SST lebih 41 bilion. 2017 kita kutip 44.3 bilion. Eh. Dia naik meningkat setiap tahun tu lebih kurang 3.9 bilion peningkatan pendapatan. Lagi besar saiz ekonomi kita, lagi banyak kutipan GST. Tapi bila dia tak cerdik, eh Mungkin Mahathir satu ketika dulu Orang anggap dia cerdik kan? Sebab orang lain tak cerdik Dia je lah nampak cerdik kan? Tapi bila dia dah umur 93 tahun Dah patut duduk kat tikas mayang pun Kita suruh dia jadi Perdana Menteri Apa jadi? Sebelum dia nak tukar rejim cukai ni kan? Dia bagi Dia bagi tax exemption Selama berapa bulan? 3 bulan kan? Bila tak exemption 3 bulan tu ha, Itu yang timbul cerita uh, Apa dia panggil uh, Kononnya kerajaan BN Bawa lari uh, kutipan uh, Cukai input GST Yang dia tak sedar bahawa Setiap bulan kita collect uh, Kutipan input GST Dan kemudian kita reimburse balik eh, Cukai output tu eh, Melalui bila orang kenakan cukai output Kita pulangkan balik Uh, duit cukai tu So bila 3 bulan tak kena cukai Hilang pendapatan kat situ 3 bulan uh, Lebih kurang dalam uh, Dekat 12 bilion juga So habis Ekonomi musnah uh, Last kali apa Mahathir buat uh, Dia guna jalan ringkas yang dia buat Dia pinjam duit dengan Jepun Pergi pinjam duit dengan Jepun, Jepun tak pergi pinjam Jepun tanya, you nak pinjam duit ni uh, You ada fixed income apa GST pun you dah hapuskan Jepun pula sana GST ada 170 buah negara nak lah sana GST. So, kita hilang di situ eh, bila kita letak pemimpin yang tak cerdik. Ha, kita hilang pendapatan daripada hasil GST. Sekarang nak buat balik GST pun, ialah semua malu alah juga. Kan? Ha, mungkinlah lepas ni kena tukar nama uh, VAT. Kan? Tapi, ianya rejim cukai uh, yang bak kata orang tu, dia lebih sistematik dan sudah terbukti eh, berkesan membantu untuk mengelakkan uh, cukai bertindih, untuk mengelakkan daripada aktiviti pemindahan harga eh, uh, untuk mengelakkan orang lari daripada income tax eh cukai pendapatan ataupun cukai perniagaan, cukai korporat. So ini akibat eh kita pilih pemimpin yang tak cerdik. Sama juga dengan Muhyiddin, kerana nafsu dia eh kita lihat dia sanggup daruratkan negara dalam tempoh darurat tu macam-macam berlaku. Eh? Dia anak Tok Imam, anak Tok Guru tapi dialah yang membantu bersama dengan PAS untuk meningkatkan kutipan uh, uh, laki draw ataupun meningkatkan jumlah special draw ni daripada 8 kali jadi 22 kali. Ha. Lepas tu dia mengaku dia Islam. Dan ramai orang Melayu percaya sebab dia pandai baca doa. <laughs> kan? Ha. Lepas tu, dengan dia menjahanamkan negara melalui projek jahanam Wibawa. Ha. Ha. ataupun One uh, Saipul, One Jana, Wibawa. Ha. So, saya pun tak boleh nak cakap apa lah dengan orang Melayu ni. Kan? Dah teruk kena 18 bulan ni pun, 2022 kita ingat mereka akan berubah dia, dia akan kembali beri sokongan pada BN ataupun setidak-tidaknya mereka sokonglah Adam Ibrahim eh? daripada Pakatan Harapan tapi ada 4.2 juta khususnya orang Melayu ni memberikan sokongan kepada parti yang telah bak kata orang tu membawa Malaysia ke arah zaman kegelapan 18 bulan Dan yang ini yang paling sedih lah eh? paling sedih Okay?